kita sebagai peniaga tak boleh buat apa kan, tapi kita terima je lah. So memang bisnes tu agak slow lah kan, daripada segi pendapatan memang agak perlahan sikit lah sebulan ni lah. Kita peniaga tunggu dulu lah kan, kita tunggu kan. Tapi kalau rasa dah lewat sangat, kita pun terpaksa tutup jugalah. Sekarang ni bisnes terganggu lah sebab hari-hari hujan. Kita memang 100% gantung dekat kedai ni. Tak ada apa. Tapi kena buka juga lah. Kalau tak buka nak bayar sewa macam mana. Sini pun bukan murah. Sewa 1,000 lebih. Hujan tiap-tiap hari hujan. Dari dah sebulan lah. 3 minggu.